Bismillahirrahmanirrahim. Dari Fadalah bin Ubaid berkata, suatu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk bersama kami. Tiba-tiba datang seorang lelaki, lalu dia bersembahyang. Selepas bersembahyang dia berdoa, Allahumma ighfirli warhamni. Artinya, wahai Allah, ampunilah aku dan kasihanilah aku. Lantas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kamu tergesa-gesa di dalam doamu. Apabila kamu duduk selepas sembahyang, hendaklah kamu memuji kebesaran dan keagungan Allah dan berselawatlah ke atasku. Kemudian berdoalah. Fadalah radhiyallahu berkata, kemudian seorang lelaki telah bersembahyang dan beliau telah memuji Allah dan memohon selawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, sekarang mohonlah doa dan permohonan itu akan dikabulkan. Hadis riwayat Tirmizi. Dari Anas radhiyallahu meriwayatkan bahwa suatu ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melintasi seorang Arab Badui yang sedang berdoa di dalam sembahyangnya. Beliau telah berdoa, ya man la tarahul uyun yauma alqaka fi. Artinya, wahai zat yang tidak dapat dilihat oleh mata, yang tidak dapat dibayangkan melalui pikiran, dan zat yang tidak dapat disifatkan oleh orang yang ahli menerangkan sifat, yang tiada terkesan ketika berlakunya malapetaka dan tidak takut kepada malapetaka. Wahai Allah yang mengetahui beratnya gunung ganang, yang mengetahui tekungan sungai-sungai dan titisan hujan, yang mengetahui bilangan daun-daun di pokok, dan yang mengetahui segala sesuatu yang ditimpa kegelapan malam dan yang disinari oleh cahaya siang. Wahai Allah yang tidak tersembunyi sesuatu dari satu langit ke satu langit yang lain dari pengetahuannya, yang mengetahui apa yang tersembunyi dari satu bumi ke satu bumi yang lain, dan yang tidak bersembunyi apa yang ada di laut hingga ke dasar-dasarnya, dan tidak tersembunyi apa yang ada di gunung dan di dalam kepejalan batu batanya. Jadikanlah akhir umurku dengan kebaikan, dan jadikanlah akhir amalku dengan amal yang terbaik, dan jadikanlah hari yang terbaik bagiku ketika aku bertemu denganmu, yakni hari kematian. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menugaskan seorang laki supaya membawa orang itu bertemu dengan baginda setelah selesai sembahyangnya. Setelah selesai sembahyang, orang itu datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada ketika itu Nabi telah menerima hadiah berbentuk emas galian dari seorang, lantas menghadiahkan emas tersebut kepada lelaki itu. Baginda bertanya, daripada kaum mana kaum wahai Badui? Beliau menjawab, dari kabilah bin Umar bin Amir bin Saksa'ah. Wahai Rasulullah, Nabi bersabda, tahukah kamu kenapa aku menghadiahkan emas ini kepadamu? Lelaki itu menjawab, karena ada hubungan persaudaraan di antara kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya hubungan persaudaraan itu ada hak, tetapi aku menghadiahkan emas ini kepadamu ialah karena puji-pujianmu yang amat baik kepada Allah. Hadis riwayat Tirmizi. Keterangan di dalam sembahyang nafil doa-doa seperti ini boleh dibaca di mana-mana bagian rukun dalam sembahyang. Insyaallah apa yang kita dengar dapat kita amalkan, ambil pelajaran insyaallah.